Okay, dalam video ni kita nak tengok sinar katod which is elektron tadi di bawah pengaruh medan elektrik dan medan magnet. So effects of electric field and magnetic field on cathode ray. Okay, jadi kita ada dua eksperimen sebenarnya. Satu tu pendek lah, plat pemesongan atau deflection plate. Satu lagi adalah palang maltis atau pemaltis cross. Okay, kita tengok deflection plate dulu. So kita tengok kat sini. Dalam gambar yang pertama ni, kita nampak benda ni buka. Buka maksudnya dia off lah kan. Dan bila dia off, elektron tu dia tidak akan tertarik ke mana-mana. Dia bergerak dengan halaju yang tinggi, straight je. Okay, tapi bila dia dah on, okay dekat sini pun dia on juga, kita tengoklah dia punya plat tu apa charge dia. So yang panjang ni positif, yang ni negatif. Maksudnya di sini adalah negatif, di sini positif. Okay, so elektron akan tertarik ke arah positif. Sebab apa dia sendiri bercharge negatif. Okay, sama juga dekat sini, dia still negatif tapi disebabkan kita dah tukar kedudukan bekalan kuasa dia, kita tahu ni positif, ini negatif. Jadi kali ni dia akan terpesong ke arah yang lain. Okay, dia still terpesong ke positif tapi dalam kes ni positif dia dah berubah. So ini adalah pasal palang, eh sorry, uh, deflection uh, plate lah maksudnya just nak tengok electric field. Okay, sekarang ni kita nak tengok pasal magnet pula. Tapi sebelum kita tengok pasal magnet, kita nak belajar sikit pasal palang maltis. So, ok kejap eh. So kalau tengok dekat sini, palang maltis tu, ok first sekali nampak tak warna hijau ni. Ok kenapa dia tiba, tiba di warna hijau? Pertama sekali adalah kita ada konsep pemindahan tenaga. So elektron tu dia tengah bergerak. So bila elektron bergerak, kita ada tenaga kinetik. So tenaga kinetik ni adalah tenaga bila objek sedang bergerak. Lepas tu tiba-tiba kenapa boleh ada tenaga cahaya? Sebab dia kan tengah bergerak. Lepas tu ada dinding. Dinding tu menyebabkan dia stop. Bila dia stop maksudnya dah tak adalah tenaga kinetik kan? Okey tapi ingat prinsip kawanan tenaga dia tak boleh tiba-tiba hilang. Mana boleh dia ada tenaga kinetik 10 Joule tiba-tiba macam eh dah tak ada. Tak boleh. Dia mesti tukar jadi benda lain. Dia bersih 10 Joule tapi dekat tempat lain. So dalam kes ni tenaga kinetik tu dia tengah bergerak-bergerak-bergerak tiba-tiba dia stop. So stop maksudnya tenaga kinetik dah tak ada. Tapi tenaga tu masih ada cuma dalam bentuk yang berbeza. Jadi dia jadi tenaga cahaya. Kenapa boleh tenaga cahaya? Sebab dekat sini, dekat skrin tu, okay, kita ada panda floor ataupun fluorescent. Fluorescent tu bila apa-apa benda pergi dekat situ, tenaga kinetik contohnya dia akan mengeluarkan cahaya. Jadi itu adalah konsep dia. Yang keduanya tengok dekat sini, kenapa tiba-tiba nampak ada cross ni? Sebab Dekat situ kita boleh nampak dia ada logam ni. Nampak? Ha, logam tu menunjukkan bahawa um, elektron ni tak boleh tembus lah. Ha, elektron tak boleh tembus sebab tu boleh nampak bayang-bayang dekat sini. Okay jadi daripada situ kita tengok dia punya eksperimen lah. Okay so eksperimen yang berkaitan dengan medan magnet. Okay sebelum kita buat eksperimen tu korang kena recap balik pasal tangan kiri Fleming. Ha, tiba-tiba tangan kiri Fleming balik. Kalau siapa yang macam apa ni? Kat mana ni? Okey, tangan kiri Fleming belajar dalam bab 4 subtopik 1. Bab 4 elektromagnet subtopik 1. Okey, recap dulu kita ada kalau tangan kiri Fleming kita pakai tiga jari. So tiga jari ini adalah kita punya F, ni adalah kita punya B, ni adalah kita punya I. So I ni arah arus, B ni magnet di mana jari telunjuk sentiasa tunjuk selatan, dan F tu adalah arah daya ataupun force lah ke mana dia bergerak. Jadi dalam ni inilah dia kita punya apa tiub sinar katod tu. Ni adalah kita punya tiub sinar katod. So elektron akan keluar daripada sini. Kita tahu elektron akan keluar daripada sini. Okay. So sekarang ni, kejap sabar. Sebelum kita sambung, jom kita tengok dulu macam mana rupa ataupun apa yang berlaku. Jadi kalau kita tengok dekat sini, okay, Alright, first sekali adalah kita nampak ada lampu. Okay, bila dia switch on, kita dapat lampu. Okay, tak dapat apa-apa. Lampu tu warna kuning biasalah. Okay, lepas tu dia dah start pancaran termion, kita nampak warna hijau. So, waktu ni kita tahu, oh ada sinar ketot ataupun ada elektron. Okay, sekarang ni kalau kita tengok tangan dia, okay tengok eh, kan dekat tangan dia ni, okay kat sini dia pegang something. So, something ni sebenarnya adalah magnet. Okay, something ni adalah magnet. Jadi apa yang berlaku, perhatikan yang warna hijau ni. Tengok eh. Nampak tak? Hah. Makin dia dekat, makin benda ni bergerak. So maksudnya, okay, sebenarnya elektron tu dia nak gerak straight je. Tak nampak. Okay. Elektron nak gerak straight je. Tapi disebabkan ada benda ni which is magnet. Okay, tiba-tiba dia terpesong ke atas. So bila dia terpesong ke atas, itu yang menyebabkan hijau ni dia macam terangkat ke atas. Okey, jadi apa ni? Ha, kenapa ni? Jadi macam apa yang berlaku macam mana nak tahu kenapa dia terpesong ke atas kan? Okey, cara dia macam ni. Okey, pertama sekali kejap eh kita tengok boleh nampak tak magnet tu magnet apa? Sekejap ah, okey. Kalau korang tengok kat sini nampak tak dekat tangan dia dia tulis Allah oh, terlepas. Sekejap sekejap sekejap. Okey, so kalau korang tengok dekat tangan dia Okey, tak tengoklah eh nampak tak dekat tangan dia tu huruf N. N tu maksudnya utara lah. Okey, N tu maksudnya utara kan. Jadi sekarang ni dia letakkan magnet utara dekat sini. So utara dekat sini maksudnya kita assume jari kita kena tunjuk ke sana. Okey sebab ni utara maksudnya macam ini selatan lah. Jadi kita letak selatan dekat sini. Jadi jari telunjuk dia belah sini sebab ini adalah jari yang tunjuk magnet dia. Okey, yang pertama. Yang kedua tengok eh, elektron kita tahu arah dia macam ni. Kita tahu elektron arah dia sini sebab dia keluar dari sini kan? Tapi dalam chapter 3, ha tiba-tiba chapter 3 pula, korang belajar bahawa elektron dan arus berlawanan arah. Maksudnya kalaulah elektron tu arah sini, arus kita arah sana. Maksudnya dalam situasi ni ini adalah I kita. Jadi ini adalah I kita. Jadi nampak tak kita ada tiga jari tadi kan kita ada F lepas tu kita ada B lepas tu kita ada I. Jadi B tu dia sentiasa tunjuk dari utara. So dari utara tunjuk ke selatan. So ini adalah jari telunjuk kita. Okey lepas tu arus ke sana kenapa? Sebab dia sentiasa melawan arah elektron. Jadi apa yang tinggal adalah ibu jari kita. So ibu jari kita adalah arah daya. Jadi itu sebabnya bila dia letak magnet macam tu dia akan menyebabkan <coughs> Apa? Uh, kita punya elektron tu terke atas. Tengok eh. Nampak? Okay. ah nampak? Yang tu. So kita boleh nampak bahawa elektron tu ke atas sebab daya dia. Okay. So itulah dia ceritanya pasal maltis Cross ataupun Palang maltis Jadi dalam exam macam mana cara dia nak tanya. Dia boleh tanya. Dia bagi korang situasi macam ni. Lepas tu dia letak magnet. Lepas tu dia tanya okay arah mana benda tu bergerak. Lepas tu apa nama petua yang kita guna untuk tahu. Jadi jawapan... Uh, uh, Arah mana tu korang gunalah flaming, petua flaming, petua tangan kiri flaming. Okay. So itu adalah kesan medan elektrik dan medan magnet kepada uh, sinar katod. Okay. Untuk video, uh, so dah habis dah subtopik satu. Untuk video seterusnya kita akan belajar sikit pasal semi diode ataupun diode semi Okey. Okay. Alright. So terima kasih.